Oke, saya dengan terhormatnya menjemput yang dipercaya PAS Kawasan Indah Mahkota, Saudara Nasrul Amir, bagi beliau menyampaikan ucapan aluan beliau. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yang dikasihi pengurus majlis, timbalan pengerusi Himpunan Hijau Dr. Puah Sekting Siasa Himpunan Hijau, timbalan pengerusi PKR Temerloh, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, dan tidak dilupakan kepada Cincung, pemangku ketua cabang PKR Indah Mahkota, seluruh ahli-ahli PAS Cawangan Balong Makmur, muslimin muslimat, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Walaupun hari ini hari hujan, dan memanglah musim ini musim hujan, dan kita berkumpul di sini untuk menyatakan kedukacitaan kita kepada kilang yang berada di sebelah kita. Dan saya tertarik kepada satu slogan yang selalu dikemukakan kepada kita: better active now than radioactive later. Maksudnya, baik kita aktif sekarang daripada radioactive akan menjangkiti kita di kemudian hari. Itu satu slogan yang bagi saya satu motivasi kepada kita. Dan saya ucap terima kasih kepada semua yang menjayakan dan menyempurnakan tapak Himpunan Hijau kita pada hari ini. Dan walaupun hari hujan, menunjukkan bahawa jiwa kita tidak sejuk, jiwa kita tidak beku, jiwa kita tidak lemah kerana hujan yang sedikit ini. Kalau kita imbau kembali sejarah Himpunan Hijau dan juga sejarah kumpulan anti Linus di Pahang ini, ianya bermula 3 tahun lepas. Apalagi tindakan yang kita tidak buat kepada perjuangan ini. Kita sudah pergi ke mahkamah, kita sudah memanjat tangga pejabat kerajaan, kita sudah jumpa ketua siasa kementerian, kita sudah jumpa pegawai-pegawai kerajaan, kita sudah jumpa pegawai dan juga Majlis Perbandaran Kuantan untuk menyatakan kebantahan kita. Dan tidak lupa, kita telah mengerahkan seluruh ahli kita di mana sahaja kita berada, di mana sahaja aktiviti kita buat. Dan tuan-tuan dapat lihat kesan kepada aktiviti yang telah kita buat di sepanjang 3 tahun yang akhir ini. Dan walaupun banyak himpunan yang kita buat, banyak perjumpaan yang kita buat, tetapi apa kesannya tuan-tuan kepada pegawai-pegawai kerajaan dalam negara kita? Apa kata Perdana Menteri? Apa ulasan timbalan Perdana Menteri? Apa kata bekas Perdana Menteri Malaysia yang kita kasihi ini? Mereka tetap mengatakan bahawa projek ini tidak bahaya bagi mereka. Bagi mereka tidak bahaya sebab mereka berada di luar daripada kawasan kampung kita, Balong Makmur. Apa kata kalau kilang ini dibuat di belakang rumah mereka? Bagi saya sudah tentu mereka akan mengatakan bahawa projek ini berisiko besar, mengancam keselamatan, mengancam kesihatan kita, dan mengancam generasi kita yang akan datang. Jadi, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, tanda kepada protes ini ialah akhirnya tanda kepada protes ini menyebabkan kita telah berjaya mengharungi berbagai-bagai dugaan, berbagai-bagai cubaan untuk menggagalkan perhimpunan-perhimpunan kita. Apa yang pegawai kerajaan tidak kata kepada kita? Mereka kata isu ini isu orang Cina. Mereka kata orang Cina sudah terima isu ini. Mereka kata orang Melayu menerima projek ini. Orang Melayu tidak sensitif kepada isu ini. Itu kata mereka. Dan kita telah buktikan dalam banyak-banyak perhimpunan bahawa yang turun itu bukan orang Cina. Yang turun itu bukan sahaja orang Cina. Yang turun itu bukan sahaja orang Melayu. Yang turun itu bukan sahaja orang India. Yang memberikan kerjasama bukan sahaja orang Cina.
yang bekerjasama kepada, yang memberikan kerjasama kepada kita bukan sahaja orang Melayu, yang memberikan kerjasama kepada kita bukan sahaja orang India. Ini cara mereka nak pecah belahkan kita. Akhirnya yang menjayakan tempat ini, kita boleh lihat kerjasama yang baik antara ketua cawangan, ahli-ahli cawangan dalam daerah Balu Mamur ini, dalam kampung Balu Mamur ini, sudah tentu yang ada di sini ialah orang Melayu. Yang datang yang membantu ialah orang Cina. Yang menyokong ialah orang India. Ini satu, menjadi satu ketakutan kepada orang-orang yang berwajib memikirkan semula apa tindakan mereka tempat ini. Yang mereka takut sekarang ialah pilihan raya. Jadi kita ada peluang lagi terbaik untuk mengajar orang-orang yang tak mau mendengar suara rakyat. Kita ajar mereka dalam pilihan raya ini, kita jangan benarkan mereka masuk lagi ke Putrajaya selepas pilihan raya ke-13. Ini yang kita nak ajar kepada mereka. Yang mereka berhenti bahasa bagaimana untuk berhadapan dengan rakyat semua yang tidak mau pada Putrajaya. Saya tidak lagi percaya kepada kata-kata lunak daripada pegawai-pegawai kerajaan. Kata-kata lunak daripada menteri-menteri yang bertanggungjawab kepada masalah ini. Yang kita nak mereka dengar ialah, bila saya mengundi nanti, saya tak undi mereka supaya mereka faham dan mengerti bahawa kita tak mahu kepada projek. Kalau selokan kerajaan, mereka mengatakan bahawa rakyat didahulukan, kalau mereka dengar suara kita ini, mereka apa fikir? Apakah itu betul slogan rakyat didahulukan yang mereka beritahu kita siang dan malam dalam masa khabar, dalam TV, dalam perhimpunan-perhimpunan mereka, rakyat didahulukan? Tetapi dalam situasi ini, saya yakin dan percaya kalau kita buat memorandum satu seluruh pahang ataupun seluruh Kuantan, sudah barang tentu majoriti yang kita terima ialah rakyat Kuantan menolak projek ini 100%. Yang kita jumpa sekarang, daripada 10 yang kita jumpa, 9 menolak projek ini. Jadi mana slogan yang mereka war-warkan sebagai mendahulukan rakyat? Bagi saya, ini bukan lagi rakyat didahulukan, tetapi wang ringgit ataupun keuntungan didahulukan melebihi kepentingan dan kesihatan rakyat yang menerima impak yang besar daripada projek. Jadi saya bagi pihak PAS Kawasan Lama Pekan mengharapkan supaya tuan-tuan dan puan-puan teruskan perjuangan ini. Jangan lemah, jangan rasa berputus asa. InsyaAllah, saya yakin percaya bahawa di mana-mana sahaja negara dalam dunia ini, suara rakyat menjadi satu mekanisme yang amat mustahak untuk menjatuhkan mana-mana kerajaan yang mereka tidak sukai. Mereka tak suka kerajaan di Mesir, mereka gulingkan kerajaan itu. Mereka tak sukakan kerajaan di India, mereka gulingkan kerajaan itu. Dan kita mesti ajar masyarakat kita, kalau kita tidak sukakan kerajaan ini, kita mesti hapuskan kerajaan ini dan mesti halau mereka keluar daripada Putrajaya. Dan saya kena percaya, saya yakin dan percaya kita akan disokong oleh pemimpin-pemimpin yang akan bersama kita, yang mendengar suara kita. Dan alhamdulillah, ramai sekarang pimpinan ahli parlimen yang mendengar suara kita. Di Kuala Lumpur ada pimpinan Pakatan Rakyat yang datang berjumpa kita, duduk bersama kita di Dataran Merdeka. Dan ini yang kita mahukan. Dan tidak ada lagi wakil dari pemerintah yang datang berjumpa kita, mau menerima memorandum kita, mau berjumpa kita, mau melayan kita. Yang ini yang kita mahukan. Dan saya yakin dan percaya setelah dari ini kita akan teruskan perjalanan ini, dan kita akan teruskan perjuangan ini sehinggalah bumi yang kita cintai ini kita akan bersihkan daripada anasir-anasir yang tak baik. Ini satu penyakit dalam masyarakat kita, bahawa kerajaan tidak lagi mau mendengar suara daripada rakyat, keinginan rakyat. Kalau begitulah caranya, apa lagi yang kita boleh buat sebagai rakyat? Pilihan kita
Yang terakhir kepada kita ialah bila air ke-13. Itu kata putus daripada kita. Dan insyaAllah, marilah sama-sama bekerja. Saya mohon kepada setiap ahli, setiap daripada kita supaya menjadi pegawai penerangan kepada Himpunan Hijau. Jumpa kawan kita ceritakan, ini kerja Himpunan Hijau. Menentang lanas ialah kerja Himpunan Hijau. Menyelamatkan rakyat ialah kerja Himpunan Hijau. Menjaga kesihatan rakyat menjadi aspek terpenting Himpunan Hijau. Inilah kerja Himpunan Hijau. Bukan kita nak mentang mereka dengan cara kasar, dengan cara mengadu kekuatan. Tidak. Kita nak mengajar mereka melalui pendidikan yang kita berikan kepada masyarakat. Kita jumpa masyarakat, kita ceritakan. Ini hasil daripada anti-liners. Hasil daripada anti-liners. Kita beritahu masyarakat bahawa kerja Himpunan Hijau ialah untuk menyelamatkan nyawa kamu. Menyelamatkan penduduk kampung. Menyelamatkan penduduk Bandar Kuantan dan menyelamatkan seluruh rakyat Malaysia yang cintakan kepada kedamaian dan kesihatan tubuh badan. Dan saya yakin dan percaya kita yang hadir di sini ialah mereka yang prihatin kepada kesihatan diri kita dan keselamatan generasi yang akan datang. Kita tak mahu generasi akan datang merana hasil daripada kerja tangan kita. Hasil tidak prihatin kita kepada kesihatan kita, kepada alam sekitar kita. Marilah kita jaga alam sekitar kita semacam kita sayang pada diri kita. Kita sayang pada alam sekitar, begitulah caranya kita menjaga alam sekitar supaya alam sekitar ini boleh memberikan sesuatu yang amat bermakna kepada kita. Kita boleh nikmati keindahan alam sekitar supaya hasil daripada penjagaan kita kepada alam sekitar itu insyaAllah kita rasa aman, kita rasa tenteram dan kita rasa senang untuk hidup dalam dunia yang kita kasihi. Dan untuk akhirnya, saya sekali lagi menyeru kepada tuan-tuan dan puan-puan, terutamanya ahli-ahli kita di sekitar Bandung, jadilah pegawai penerangan yang baik untuk menerangkan keburukan daripada kilang yang akan beroperasi tidak lama lagi. Jadilah pegawai penerangan, menerangkan kepada jiran-jiran di sebelah rumah kita bahawa inilah kerja kita nak menjaga kesihatan dan kehidupan tuan-tuan dan puan-puan sekalian dalam kampung Balam Amu dan juga kampung Balu dan seluruh Bandar Kuantan yang kita kasihi. Itu sahaja kerja kita. Bukan kita lemari nak melawan dengan bawa parang, bawa senjata. Bukan itu kerja kita. Dan kita nak menerangkan dengan cara demokrasi. Dengan cara kita mari, kita datang, kita berkumpul dan kita share ilmu, pengetahuan sesama kita supaya dengan adanya penerangan itu, rakyat akan faham. Rakyat akan tahu bahawa inilah kerja kita yang besar sekali untuk melestarikan alam kita. Dan pilihan itu adalah terletak dalam tangan kita. Bukan di dalam tangan orang lain. Bukan dalam tangan ketua, bukan dalam tangan sikpi. Masa depan kita berada dalam tangan kita sendiri. Apalah Dr. Puah dan sikpi kalau nak dibandingkan dengan kerja besar yang menanti kita di kemudian hari. Dan inilah kerja. Jangan harap kepada Himpunan Hijau sahaja untuk menjadi mata dan telinga kepada isu melestarikan alam sekitar ini. Jadi saya harap dan berdoa kepada Allah Taala supaya tuan-tuan yang hadir pada hari ini, marilah, kalau jiran-jiran kita tidak faham, marilah sama-sama kita fahamkan. Sebab di sini menjadi camp base untuk kita menyebarkan maklumat kepada penduduk kampung yang ramai lagi tak faham. Ramai lagi tak mampu berfikir. Yang dia fikir ialah nak tunggu duit RM500 Januari ini, 15 Januari. Itu yang dia faham. Tak lain dia tak faham. Itu masalah kita. Itu penyakit kita. Tunggu 500 tu dah. Tunggu 3 bulan dah. Tunggu 500. Yang kilang nak buka besok lusa tu dia tak faham. Dia tak ambil pusing. Dia tak ambil kesan. Inilah satu masalah yang kita mesti sama-sama baiki. Supaya insya Allah. Di mana saja
himpunan hijau membuat aktiviti, insyaAllah kita sama-sama sokong, kita sama-sama datang untuk memberikan sokongan kepada mereka. Dengan sokongan itulah yang menjadi satu senjata, satu tenaga untuk mereka lebih ke hadapan, untuk sama-sama kita menjaga alam sekitar. Bukan Dr. Puah tadi nak jaga kita ni sebenarnya, kita nak jaga diri. Saya kadang-kadang rasa cukup gelisah. Kalau cuma kita nak harapkan anggota himpunan hijau saja yang berjuang untuk isu ini. Yang harapkan Save Malaysia saja yang berjuang kepada isu ini. Jangan harapkan SLC saja yang berjuang untuk isu ini. Sama-sama kita berjuang ke arah masa depan negara yang lebih baik. Sekian. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum.